Hai, assalamualaikum semua. Sekarang kita tengah ready untuk next episode. Hai. Hari ni Si Hadi. Rambut Si Hadi buat oleh Didandan. Yes. Rambut Si Hadi didandan oleh Hello. Oh, music you. Didandan oleh Aiman. Yeah. So she hard request nak buat rambutnya macam ni. So hello todak. Hai. Yeah, orang panggil hello todak tak. Hai adik. Nanti ni. Hello todak. Thank you Kuan. Baik, alhamdulillah. So hari ni request nak buat rambut macam ni tau sebab susah. Orang nak buat rambut yang macam ni. Kak Ayu nanti nak touch up. Nak pencet mata kau lah. Nak request dengan Kak Ayu. Walaupun Kak Ayu, Kak Ayu tak buat make up hari ni. Tak buat make up kan? Oh, tapi boleh je. Touch up pukul 8 kita roll break. Boleh, demi awesome TV kot. Memang awesome. Awesome, tiba. Buka satu. Kan. Boleh, buka je. Tengok ni, bukan senang tau orang yang nak buat rambut macam ni kan? Betul tak? Susah. So tadi saya tanya Aiman yang memang cakap boleh buat rambut macam ni. So nampak susah. Okay, tunjuk sikit. Alhamdulillah. Yang ni kita buat macam tu lah. Hai Kak Ayu, I'm so sorry. I want you. I want you. So untuk touch up makeup, makeup ni I request Kak Ayu untuk ni touch up I. Oh, sini lah. Mana kunci ni? Hai Syirah. Oh, macam tu. Oh, dah besar lah. Pucuk dah. Ujung-ujung kat oi. Betul, bukan. Kita dah pernah belajar permainan di mana Syarif. Dia memang suka Fun Dragon. Apa tu? Inilah. Oh, nama dia? Konro. Mahal ni. Kita tak punya break. Yang salah kan eh? Hai semua. Boleh tak, you? So, I macam... Ada mana macam apa? Teruja. Gitu sana lah, sini lah. Semua lah, kita orang. Tapi jangan cakap kuat sangat, Aus. Okay. Teruja. Tak lah. Dah jauh macam tu, baru lah air kepik ni. Macam mana Sadi? Oh, she had a... baik Pak Todak, thank you. Ya, ada acara-acaranya namanya Debat Bukan Gaduh yang akan disiarkan di Awesome TV saluran 112 dihostkan oleh Datuk Roshamno dan terdiri daripada komedian-komedian Malaysia. Tiba-tiba saya walaupun tak reti nak melawak. Ha, tengok macam ni pun dah cantik dah Kak Yu. Melawak carut tau. Bila? Baru sebelah tu. Baik, alhamdulillah. Sulawesi. Apa? Salam dari Sulawesi. International punya kakak. Tak adalah. Kak Syia cakap Indonesia sikit. Apa benda lah budak-budak ni. Aku menyampah betul lah budak-budak lu cakap. Ni, aku ni dah garang sikit. Kan sekarang ni too harsh sangat kan orang. Apa? Cakap merabai ni orang. Thank you. Itu dia. Budak-budak sekarang tak apa. Kan. Hai Singapore. Kau salah. Tengok baru buat hidung macam ni dah. Dah mancung. Kalau aku tahu dia tadi aku nak mancung. Mancung. Apa ni Kayu? Kayu janganlah buat ikut Syah. Siapa hati Kak Yu boycott tadi? Sabotage? Tak masalah. Nampak Kak Yu and
Aiman bergabung meletup. Oh, double A kalau buat Syari. Double A. Kan, Ayu Aiman. Ayu. Nama kalian angkat apa? Langkah terluar. Siapa yang komen macam ni memang aku block. Senang lah. Senang dia. Mancung tu ya. Macam suka lah buat macam ni. Tapi kan kalau buat macam ni, kalau buat sendiri susah kan? Susah. Dia memang tak boleh kan? Boleh juga. Saya memang pernah juga buat sendiri. Tapi macam Ayu. Kan? Dia tu punya orang. Memang lenguh lah tangan. Kak Ayu buat lah. Kak Ayu punya apa orang ni? Karya Kak Ayu sendiri. Siwa tak pandai make up. Tengok. Wah, aku macam Aiman. Janganlah Siwa. Syihah nak tanya, tahun ni ada musical awak superstar je? Hujung tahun? Masa tak? Tak tahu kak. Ah, sejuk! Ui, baru blend macam tu sikit pun dah. Jadi muka macam Lisa Blackpink lah. Ay, betul lah budak. Makasih dah comel. Bila Kak Ayu nak make up Syihah daripada kosong? Ha? Hari Isnin Kak Ayu ada. Kak Ayu tak buat parody. Oh, kat sini. Isnin kat sini. Kak Ayu tukarkan muka Syihah jadi Lisa Blackpink. Ataupun Jenny Blackpink. Jadi Jenak pun tak apalah. Jenak kan? Ada orang tanya ada apa malam ni? Tak ada apa. Ai macam rasa macam sesaja je. Taklah. Ada shoot untuk program talk show. Kan? Game show. So, kalau korang semua nak cari Mua yang hebat. Dah start dah. Betul. Korang roja Kak Ayu. Nak cari head ni hebat. Hair stylish. Cari je Aiman. Sebab Aiman cakap Aiman tak kisah. Betul. Haha, Lisa Blackpink gitu. Kenapa korang gelap? I confuse muka I dengan Lisa tau. Nanti kena nak army ni. Kan, matilah aku kena carut. I cakap benda betul lah Aiman. Kak Syihah kebenaran voices masih ada tak pasti sebab takut bertukar. Memang kena tukar ahli kumpulan rasanya tu. Kumpulan tu saya orang nak pilih. Tak juga kita boleh pilih pilih. Ada pictures. Yang ni penting Kak Yu. Sebab muka saya dah runcing. Tiba saya ada buat lagu lagi ke? Awal bulan depan akan keluar single terbaru. Amboi, awak story buat lagu kat luar? Tengok, baru buat macam tu dah. Ayu, apa tambah je? How dare you change my face? Oh, tiba, don't change my face tau. Waalaikumsalam. Hai semua. Kamu apa? Ini nampak mata saya biar aku tak pakai Syihah lens. Tapi biar aku dia manja-manja. Ya? Syihah lens. Rambut? Apa? Ini. Ini je. Hello, darling. Habis baju. It's okay. Baju. Demi Kak Ayu, setakat baju ni apalah. Oh, gitu dah. Kau siap. Ya ke Fatihah? Kita ni kembar kot. Keluar lagu baru. Tunggu je bulan depan. Please tunggu, please. Oh, tiba. Tengok dah, tu hamil kat sendiri. Yang mua lain tau.
Betul. Tumi kat sini dia rasa tak puas. Dia kena orang yang make up lah. Sebab bila kita make up kat sini, dia hasilnya sama je dia rasa. Kalau nak tukar pasti sama. Sebab tangan tu dah terbiasa macam tu. Kalau nak tukar sini macam tak confident. Tangan sama juga. Tukar tangan kat you. Haa, tukar tangan lah. Dia cakap lawannya rambut. Tengoklah siapa yang buat. Aiman kan. Mula-mula tanya dia terus tanya, Aiman boleh buat ke rambut yang ni, yang dekat kat kulit kepala tu? Boleh? Serius lah boleh. Sebab tak ramai boleh buat kan. Tu belajar buat tu. Dia nak rambut tu kan. Boleh terus buat lati challenge. No diver. Huzairi. Apa ni? Tengok ni, Huzairi, Harry. Shiha dah panggil tak dengar apa. Hai Huzairi. Tu dah kat luar tadi tu. Punggungku di sini. Apa yang tanya? Dah ke? Dah ke? Cakap dengan dia, sabar tau. Sabar jap. Ya. Tiba marah kat sini kan. Aiman handsome-nya. Wah, ada cakap Aiman handsome-nya. Gila tak handsome. Follow my IG. Follow my IG. Follow my IG. Tak ada. Tak ada. Syria. Mati pukul sekantri. Follow my IG. Sini buat beredi. Oh, you ke? Sini siap-siap sini. Representing from Malaysia. Here ye are. Dia bukan here we are tapi. Here ye are. Here ye are. Wow, absolutely correction. Yes. Thank you, Pika. Pika, Pika, Pikachu. Apa nama IG Abang Aiman? Wow. Apa Aiman? Ali. A. P. A. L. E. B. A. I. M. A. N. E tu tiga kali tau. Alah, Kak Syah ada repost kan? Haa, betul. Kau tengok je lah story Kak Syah. Rambut tu lawat kan? Okay, and make up I pun on sikit. Andai Datuk Isi nak bersara dari pengacara MLM, Syah nak ambil sebagai pengacara MLM. Wuih! Wuih! Bahaya. Tidak akan. Ini untuk bagi yang depan ni nak rambut ni. Macam dia stage macam tu. Oh. Kalau ada nak rambut lah untuk kemas kan. Hardware? Haa. Tiba-tiba macam. Hardware tu je lah. Untuk long last. Ini kita bagi ni boleh nampak. Shining ni boleh dekat. Camera. Camera. Kena lampu sepatutnya. Spotlight tu. Haa. Kalau sekolah tadi buat mesin-mesin nampak macam dia buat sendiri. Dia gitu. Tapi makeup memang sebenarnya memang macam ni kan. Itu bawa bedak pun dalam plastik. Dah bagi luar lah. Oh, bukan. Ha? Ada suku tu dah mulai mati. Kucing akan hilang tau. Yang mana kuning. Loh, kenapa? Macam mana hilang? Dia biasa keluar rumah. Asal orang ambil. Sebab dia selalu keluar kat rumah, dia main-main kat depan je. Nanti dia akan dia akan meyau so buka pintu kan. Tapi hari tu satu hari tak balik-balik. Memang kena curi lah tu. Alah. Nak bagi dia makan ubat. Hari tu dia sakit mata. Mata dah nak elok dah. Hari dua ikut hilang. Berapa tahun tu? Bukan tahun, baru 6 bulan. Masa 7 bulan. Kesiannya. Ha? Betina je? Jantan. Dia cip tinggal. Ha? Dia cip tinggal. Tak, dia kecil. Kecil lagi. Baru 5 bulan, masuk 6 bulan. Kucing kita, seko tu dia lepaskan. Sebab dia balik tau. Sebab dia tak balik. Itu hilang. Yang seko lagi tu, dia pernah hilang. Sebulan, dia balik-balik. Lepas dia keluar ni, Afilah dah ambil dia. Sebab kucing jantan ni, dia manja. Betul, kucing jantan kita, dia manja tau. Kalau orang datang, dia akan duduk pada maring. Warna kelabu, orang suka dia lah. Hilang, dia manja ambil dia. Kenapa? Kenapa? Tak apa-apa ni kan? Tak memberi kesan yang mendalam. Kesan.
rasa dia mendalam kan sis? Dalam sangat. Dia nak beri pinang ya dia. Di kampung. Dia macam apa sembong lah tepi laut tu. Tahu? Manaf jagung. Kawan awak ke Aiman? Aiman awak sangat kerlas lah. Oh, tiba juga. Dia lupa nak cakap. Dia sampaikan salam tadi kat WhatsApp. Salam. Salam. So jam 8. Wah, 8 lah. Indonesia hadir. Wih, lawanya ni. Padahal dia ni eh. Pencil. Oh, mesti. Aku salam. Ni so baby nak tengok macam tu. Kau saya cuba nyanyi lagu peluang kedua. Wah. I'm stuck with you, stuck with you, stuck. Aiman, mulut tu tutup sikit. Siapa tu? Anak. Kita memang macam ni kalau buat kerja. Yang mata bawah. Oh, mata bawah. Kat dalam. Dalam, haa, okay. Nampak tak? Kita memang buat kerja memang melopong. Itu memang signature. Oh, wait. Tak dengar. Dia macam laju. Eh, suka ni. Dia lekat lah tu. Ini kalau make up nak cepat, ini je pakai dulu tau. Bap, siap. Boleh lihat juga? Dah lama besar. Eh, nak beli lah. Kat mana jual lagi? Sapura ni? Sepora lah. Eh, Sepora dia lawan rasa. Eh, tak tahu? Tak lawan rasa lah. Kat mana? Ni macam sasa je. Eh. Bukan. Kan. Cik, betul nak tambah ni eh. Bulu mata, kena bulu mata? Tak apa ni. Kena? Ni? Mata bawah kan? Sikit. Sampai tak betul ni. Tergantung. Oh, lama dia punya ni. Tengah kerja, Ma. Sorry. Bila orang saya pergi makan, pergi makan, tikus susah. Jangan. Okay, dah. Makan lepas kejam je. Itu pun susah je lah. Kan, pakai foundation. Eh, nak tukar ni? Boleh? Nanti kan? Nanti kan, Aiman bayar. Apa? Ada yang nak tukar ni foundation lah. Pakai apa? Pakai macam ni je ke? Atau macam ni? Ada ke? Medium macam ni kan? Apa dia? Student ni kan? Dia pakai lah sesing. Ini simple kan ni? Haa, boleh je. Boleh je. Pakai je. Nak kerja lipstick. Lipstick ada je. Kena tu je lah. Kena ni je lah. Assalam. Oh, mahal jatuh. Plaster ni dia. Plaster, okey? Okey. Okey, Wak. Haa, dia kata. Eh, sorry. Alah! Dia tak nampak dia? Dia ni ke? Oh, so maksudnya kalau ni boleh terbuka lah. Ya. Yeah. Refill. Okay. Eh, Adoshila. Adoshila. Okay, Adoshila. Fikri. Ado. Hai, Fikri. Lawa mek lah. Tengok. Ada kat Sabri Putra sahaja. Oh, iya ke? Sebab dia branch lain semua dah tutup. Apa sebutnya? Ingat. Iyalah, orang ni. Oi, orang ni tu mana? Dia nak lipstick apa?
Ni warna stick, nak matte tapi warna it depends. Mama dia nampak gigi kuning. Merah. Canang. Sebel. Ajim. Sampai hati tak mau lunch dengan Shiha. Tiba. Lepas tu nampak lah kita macam macam aku kenal. Tapi takkan Ajim ada lagi. Ha, macam tu lah. Mana durian ni, yuk. Saya nak durian ni, Blackton. Eh, Blackton ni orang panggil. Blackton yang boleh dot-dot-dot tu. Wow. Okay, okay je. Tapi tema student. Hai je. Tak adalah kata student. Tak dah. Hai. Hai, ada. Ajim nak durian. Kaya. Rambut daripada Aiman dan Kamikaze. So jadi korang stay. Saya akan bawa korang sampai ke studio. Okay. So korang boleh korang boleh tengok si perjalanan sebelum Syah and live. Jalan kucing. Syah, kalau gelap memang aku dah budak tahu dah. Itu Syah yang gelap. Itu Syah seorang je. Jadi dia je selalu gelap. Macam tu. Ya kan? Ya. Mana dia? Aku paling sopan tau. Hai, Assalamualaikum. Hai. Tak, okay. Dalam rancangan ni, dia hanya komedian tau yang dipanggil ni. Ada dua grup. So, satu grup, dua. So, tadi ada Abang Ropi, ada Abang Wahid Senario. So, tiba, ada Ayam Syah. Oh my God. Ya Allah. Hai, Kak Comel. Aku minat dia dari mentor lagi. Oh, lho, dia tak dengarkan ni. Saja tak dia. Kau lihat, memang sama perangai dengan Syurau punya. Sama korang tau. Kata sakit lah, apalah. Dah, jom. Jom. Cepat. Sambil aku boleh kasar. Sarung baju. Syurau. Oh, tinggi. Syapipu. So, Syah perlu pakai apa-apa ni tak? Rantai apa tu? Tak payah. Okay. Rambut tengah. Rambut tapi rambut kat depan. Rambut kat depan. Tak macam kan buat basuh tu ni? Oh, ya ke? Tarik, buka. Ah, ya, pakai semua baju tu sekarang. Keluar dah. Sama.
Boleh, boleh masuk boleh. Je. Abang Wahid. Masuk sekali dengan Abang Wahid. Abang nak ambil sekali Anak-anak. Boleh, boleh, boleh. Abang Wahid. Masa Syihan tak suka. Tak suka. Si, kalau Syihan nak pakai bell ke tak payah? Boleh. Kena pakai bell? Boleh. Hai, kam. Say hi to my friend. Oh, hello. Muhammad from Palestine. Hey, nice to meet you all. Nice to meet you all. Wow. The entire production team also. Thank you. Thank you. Oh, nak juga gitu. Bapak berapa baik? Saya nak buka pamer sekejap. Buka Aisyah. Okay. Just 10 seconds. 10 seconds. 1. Boleh jika di sini nak make up, dia tahu jelas so. Janji. Janji. Syak Ayu macam tak nak make up air je. Oh, saja je aku buat kat sini. Tak ada lah. Are you sure? Kita awal-awal lah. Serious? Yes, free insyaAllah. Tapi Kak Ayu tahu Kak Ayu free nice now kan? Tapi mesti Kak Ayu dah chop tau. Ha? Saya ingat kan? Chop. Bagus lah. Masa kena Kak Isra ni, memang tak kerja bulan tak. Hai semua. Oh, hai semua, assalamualaikum. Oh, okay, come on. Banyak bagi love. Hello, hello Tika Yanti. Hello Myra. Hello Atokpo. Hi Rafika. Hi official M Evangelina. Hi Idenati. Okay, come here baby. Ni? Halo, halo. Halo. Tiba halo dah. Love from Brunei. Oh, hello, hello. Hai Kak Shiha, nak join live? Oh, jom dia keluar. Okay lah. You nak end live ke? Oh, jom dia aku nak ni yang... Pssst. Oh, boleh. Boleh? Mana yang korang senang? Ni rakan TikTok ai. Hello. Rakan TikTok tau je kita buat lagi. Okay, ah, tu kasut. Jom, mari. Tak apa ke? Saya buat live kejap. Boleh kan? Oh, kat sini. Ah, dah makan dah. Mati kan dah? Belum. Okay, I akan matikan. I akan matikan live. Muhammad ni punya para gadis lah. Okay. Okay, bye. Terima kasih live lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.